Okey, kita tengok contoh nombor 8 eh. Buku tekwak muka surat 197. Okey, muka surat 197. Okey, dia kata diberi sin 30 adalah 0.5. Cos 30 adalah 0.866. Ni diberi. Cari nilai bagi setiap yang berikut. Dia suruh cari second 150. Second 150 dia sama dengan 1 per cos 150. Okey, 1 per cos 150. So bila kita lukis gambar area 150 sukuan kedua. Jadi cos saya suka tengok kartun. So nilai dia adalah apa ni? 180 tolak 150 sama dengan 30. So cos sukuan kedua nilai dia negatif. So dia sama dengan 1 per cos, okay, negatif cos 30. Okay, negatif cos 30 sebab sudut yang sepadan. So kita masukkan 1 per cos 30 adalah 0.5. Negatif 0.5. So 1 bahagi 0.5 dapat apa? Okay, sorry. Cos 35 adalah ni. Okay, sorry. Sebab di pula. Cos 35 adalah ni sorry eh. Hilang pula. So cos 30 adalah negatif 0.866. Okay ni eh, cos 30 eh. Awak gantikan cos 30 ni. So awak ambil calculator, awak tekanlah calculator. Ambil calculator saya ni. Okay, awak tekan 1 bahagi negatif 0.866. So dapatlah apa tu? Negatif 1.154. 4.5 lah. Negatif 1.155. Negatif 1.155. Dah siap. Okay. Boleh? Ha, ni kita guna kat dah pergantian lah. Dia konsep yang sama. Tu saya boleh laju sikit lah. Okay. Tengok yang seterusnya. Kita tukar warna hijau. Okay, dia ada beza sikit. Okay. Dia kata cari nilai second. Second ni maksud dia kita kena tukarkan dulu, okay, radian ni kepada bentuk kepada sudut. Okay, so tukarkan negatif 13/6π darabkan dengan radian nak tukar pada sudut adalah 180/π. Ha, so ni potong, ni potong. 6, 6 18, 30. So 30 darab negatif 13. Awak ambil kalkulator. Okay. Negatif 13. Negatif 13 darab dengan 30. So awak akan dapat negatif 390. Negatif 390. Okay. Awak dapat negatif 390. Okay. Bila negatif 390, okey, awak lukiskan gambar dia ni eh. Negatif mestilah daripada sini. Ini adalah 360. So 390 tolak 360 beza dia 30 lah. Ha, dia sama dengan negatif, ni sama dengan negatif 30 darjah. Okey, faham eh? So second ni adalah 1 per cos. So dia sama dengan 1 per cos negatif 30. Okay. Negatif 30. Faham tak ni? Boleh tak boleh? Boleh. Boleh eh? Okay. Negatif 30. Okay. So awak ambil kalkulator, gantikan negatif 30 adalah ni. Okay, adalah yang ni. Tak. So awak tengok sukuan dulu. Sukuan dia, ni saya suka tengok kartun. Pada sukuan keempat, kos dia menilai positif. Okay. Kos dia nilai apa? Positif. So, 1 per 0.866 sebab kos tadi eh. Ha, ni. So, dapat apa? Dapatlah
1.155. Boleh kot? Okay. Cos negatif 30, kedudukan dia kat sini, negatif. Tapi pada sukuan keempat, 1, 2, 3, 4, nilai cos adalah positif. Ha, tu kita ambil nilai positif. So 1 bahagi 0.866 dapatlah 1.155. Okey, boleh kot? Okey, so saya nak awak buat latihan. Ha, dia blur pula ni. Dia sebab dia tak nampak. Okey, so dia blur. Okey. Sudut yang sepadan. Okey, saya nak buat nombor 3 A dan B. Okey. Okey, sudut sepadan dengan boleh ya? A dengan B. Ini saya stop recording dulu.